testing 1, 2, 3. Is it you all can hear me? Dapat dengar saya? Yes. Okay, good. Alhamdulillah. Yes. Okay, as usual, we start our discussion today by have whatever doa. For the Muslim, we start with Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Sallallahu alaihi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم يسر ولا تعسر يا كريم اللهم رب زدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين يا رب العالمين. Okay, Alhamdulillah. So, good morning. Salam sejahtera. Salam Unimasku sayang. Salam Malaysia Madani. Okay, so how's everybody? Are you alright? So, Nur Idini. Di mana sekarang Nur Idini? Okay. Jeffrey? Where are you now? Is it in college, Unimas, or where is it? Look like you all cannot hear me. No response. Nur Shafika, where are you now? 80708. Nur Shafia. Okay, thank you. Thank you, Nur Shafia. Okay, how about Andy? Where are you now, Andy? Okay, at Dahlia College. Okay, right. So, is it anybody ready to webcam with me? So at least I can have a look. Your okay. So please welcome to our class by using okay. Thank you. Thank you to so much to Rachel. Thank you. Alhamdulillah. How are you, Rachel? I'm good. I'm good. I'm good. I cannot hear you clearly, Rachel. Can you repeat? I'm good. I'm good. Oh, okay, good, okay. Okay, Rachel, you are in Unimas, is it right? Okay, good. Okay, right. So I just want to check about, okay, Muhammad. Muhammad, where are you now? Now, 883. Muhammad? No response, Muhammad? Okay, just checking another one. Okay. How about you, Agnes? Agnes? At home. Okay, are you alright? Agnes, are you good today? Okay, Agnes Nipan anak Sabang Okay, yes sir. Okay, thank you. So, alright, shall we proceed now? Already 10:10. Okay, I'm so sorry we start a bit late because as I mentioned, so I'm now okay at Muazzam Shah Pahang. So anybody from Pahang maybe we can meet at Muazzam Shah or Kuantan or any other related place. Ada ke? Ainun Fatihah dari mana? Ainun Fatihah.
Ya, kita buat semakan dahulu. Ainul Fatihah ada 2 ni kat sini. Ainun di mana? Okay, okay. I just want to have checking with Iskandar, Adam Iskandar. Adam Iskandar, where are you now? Adam, In college, sir. where is it? College Rafflesia. Oh, College Rafflesia. So, in term of the IT infra is okay, so shall we proceed? Okay, right. So thank you so much to all the related respected students ya. So for today KIAR, khusus integriti dan anti rasuah, cuma saya dan juga Rachel saja yang ready untuk face to face secara online ya. Yang lain belum ada kekuatan untuk face to face secara online. Jadi saya ingin bertanya, kalau tidak ada kekuatan untuk face to face secara online, macam mana kita nak menghadapi masalah rasuah dan juga bribery, corruption di negara kita? Look like kita tak berani untuk berhadapan secara face to face pun kita tak berani. Saya nak tengok berapa orang yang berani berhadapan secara face to face dengan isu ini. Okay, right. Rachel, good job Rachel ya. Okay, during our what we call face-to-face meeting later, come to my office, I give you one special gift. Alright, okay, okay. Alright, thank you so much. Okay, right. So the rest, okay, look like belum ada keberanian. Kalau belum ada keberanian, memang rasuah tak akan dapat dibendung di negara Malaysia. Okay, sebab belum ada kekuatan dari dalam yang mantap untuk memerangi isu ini kan. Okay, nak berhadapan saja secara online face to face, mungkin kita belum ada kekuatan. Maybe juga kita belum ada a good ICT infrastructure. So relate to with whatever corruption activities in Malaysia, maybe we have still have hanky-panky kan di sana sini, and then that's not very welcoming in term of all the reporting etc. Yeah, alright. Okay, right. So I want to share with you all about this particular slide first. Yeah. So kita berkongsi kartun ini dulu. Yeah. Masih ingat lagi our class before on mindset of the corruption person ya. Yeah? Okay. So rasuah ya, under table money, right? Rasuah. Okay. So this one mindset, rezeki. Okay. Tapi rezeki yang tak halal kan? Rezeki yang tak halal not really good kan? Bukan not really good, not good at all. Tak. Yes. Yes. Mengapa saya dapat dengar saya ni? Echo, ada echo. Okay. And then, okay, let's say another mindset, yeah. Okay. Berjudi. Yes, mindset yang bagus. Saya masih muda. Saya masih ada masa untuk repent. Saya ada masa untuk bertaubat dan sebagainya. Betul tak? Okay. Alright. Kemudian untuk integriti diri sendiri, arak kan? Okay. Untuk Muslim, arak tak dapat diminum ya. Okay. So, tak apa, sedikit saja, sekali-sekala sahaja kan, tahun baru Cina sahaja ataupun maybe gawai sahaja. Okay, hari raya sahaja or Chinese New Year sahaja or New Year sahaja. Okay, just bedal saja, minum saja. Okay. Tak ada apa-apa pun, so far saya dah minum banyak kali, tak ada apa-apa pun. Okay, that is another mindset ya. Sangat-sangat penting. Okay. Right, okay. And then, when come to eating, when come to what we call makanan, minuman kan. Okay. So, bila makan dan minum for the Muslim, yeah, especially very particular about this particular matters, right? So, nampak kedai yang mungkin menghidangkan makanan yang tidak halal, kita tak akan masuk. Kita tak akan dapat menelan.
Kalau tertelan pun mungkin akan ada what we call attempt untuk mengeluarkan apa yang kita makan kan. So, okay. Ini halalkah? Kita tanya kan? Kita tanya. Sibuk kita bertanya itu, ini dan sebagainya kan? Tapi in term of others related type of bribery and corruption, kita tak kisah tentang perkara itu kan? Okay, this one is what we call mindset yang ada dalam diri individu. Okay. So bila mindset begitu, so sukar untuk kita mengubahnya. But as we know, that is up to us to change. We can transform ourselves. Nobody can transform you. You can transform yourself with whatever good in terms of intention to avoid from that particular type of activities. Okay, right. So ini nota yang telah kita kita bincangkan minggu yang lepas. Okay, integrity bermula dari hati. Biar betul ni. Integrity bermula dari hati. Ya ke dari hati? Ataupun maybe integrity ditanam dari kecil oleh parents. So ibu bapa membentuk integrity anak-anak kan? Is it only parents? Maybe schooling system kan? Sistem persekolahan juga. How about neighboring system kan? Our society kan? Rakan, jiran dan sebagainya. Okay, right? Semuanya ikut membantu kan? Alright. So, for the mindset of bribery and corruption, okay, betulkan niat anda. Sentiasa mencari rezeki dari sumber yang halal. Rezeki yang tidak halal perlu ditolak. No compromise. Walaupun anda bekerja sebagai seorang seorang penyelia ataupun food panda, delivery system dan sebagainya, asal saja rezeki yang halal, you must take it. Proud about that. Jangan lakukan sesuatu yang tidak berkaitan. Okay, ladies and gentlemen, so apa yang saya nak bincangkan di sini adalah berkaitan dengan perkara ini. Integrity bermula dari hati. Before that, okay, I would like to inform that for SPRM matters, in term of akta yang berkaitan dengan SPRM, okay, SPRM itself, kita akan invite whoever from SPRM Kuching, to come to UNIMAS and to share with you all. So that's why I believe that if we can make it our Wednesday afternoon from 2 to 4 o'clock, and then we try to book big lecture theatre, so more or less we have CTF1, CTF2 can accommodate 500 students. That's good, because my student nearly 200, and then Prof Zaim also nearly 216, so more or less 400 something, and then we can open also to SRIM members. SRIM refers to Secretariat Rakan Integrity Mahasiswa, to come and help, and really learn about that. So integrity bermula dari hati. Adakah ini benar? Apa pendapat anda? So you all gunakan chat box untuk communicate dengan saya. Beri pandangan anda berkaitan dengan this statement. Integrity bermula dari hati. What is your comment? Okay, I'm waiting for your chat. Thank you, Jeff. Yes, benar, integrity bermula dari hati. Are you sure, Jeff? Or maybe you want to reflect back? Is it integration? Come from your heart? Okay, thank you Lee Shuyan. Integrity bermula dari ilmu dan pendidikan. You are right. Okay, betul. In one perspective, if you know what is integrity, you know what is corruption, you have whatever related education, that will shape your understanding. Okay, good try, Lee Yushen. Good try.
Okay. So we wait for another 3 or 4 and then we start. Okay, right. Aprilia. Aprilia. Okay, integrity bermula dari fikiran atau mindset. Okay. Interesting about your mindset. Okay, about your cognition. About your intelligence. Okay, thank you. Bermula dari fikiran ataupun mindset. Okay. And then Siti Hanin. Integrity bermula dari hati. Kerana segalanya bermula dengan niat. Disusuli dengan pengetahuan kita untuk mempertimbangkan baik dan buruk tindakan itu. Yes, bagus Siti Hanin. Okay, dari hati. And then bermula dengan niat. Sebagai seorang Muslim, kita ada konsep innamal a'malu binniyat. Sesuatu bermula daripada niat. Niat adalah lintasan dalam fikiran kan. Tak perlu usolli dan sebagainya. Itu adalah lafaz kan. Okay, right. Kemudian 84710, integriti bermula dari hati kerana melibatkan kejujuran dan kepercayaan. Okay, I like this one. So, involve with honesty and also your belief system. So as a Malaysian, our first principle of rukun negara adalah kepercayaan kepada Tuhan. Siapa yang tak ada kepercayaan di Malaysia tak layak jadi rakyat Malaysia. Boleh berpindah ke negara-negara lain. So, meaning to say, siapa yang berfikiran etis, berdasarkan perlembagaan Malaysia, dia tak layak jadi rakyat Malaysia. Sebab dia tak percayakan Tuhan. Ada ke Tuhan? Ikut saya 3 kali. Tuhan tu, hantu, hantu. Tuhan ada, hantu pun ada. Siapa takut hantu di sini? Okay. Betulkah hantu ada, doktor? Betul, Wat. Tuhan satu, hantu jutaan. Betul tak? So, kita nak takut siapa? Nak takut Tuhan ke nak takut hantu? Dalam konteks integrity dan bribery, Tuhan ataupun hantu yang kita perlu takut? Okay, banyak ni dah masuk. Okay, right. So, tak apa. So, kita cuba tengok satu persatu dan kemudian baru kita akan bermula Okay. Okay, right. Okay, Asrif. Terima kasih Asrif. Integriti bermula dari pendidikan agama dan moral. Okay, pendidikan agama. Maksudnya manusia itu perlu beragama. Is it religion really important? Ada manusia yang tidak beragama tapi dapat hidup kaya raya. So what? Macam mana tu? Itu kita bincangkan dalam kuliah yang lain nanti kan. Okay, Rachel. Tidak, bagi saya integriti tidak semestinya dari hati. Okay, interesting. Rachel. Integriti bermula dari pengetahuan dan ajaran agama. Okay, good. Apa tu? Your perspective, Rachel. So meaning to say, you realize that, okay, ajaran agama play whatever important roles. Okay. So, agama-agama di dunia, if you know that, okay, try to search using whatever your gadget now. Berapa banyak agama-agama yang ada di dunia. So, on the 12th or 13th or 14th, come to my office. Saya akan bagi satu hadiah istimewa untuk siapa dapat berikan jumlah agama-agama di dunia dengan tepat. Okay, search for that. Make it faster, please. Mengapa Rachel agama integriti tidak semestinya bermula dari hati? Sebab ikut hati mati, betul tak? Betul tak? Ikut hati kita akan lakukan apa sahaja, betul tak? Tapi hati tu mesti dipandu oleh knowledge, pengetahuan dan juga ajaran agama tertentu kan? Okey, siapa dapat berapa banyak jumlah agama di dunia? Elvin bermula dari pemikiran yang dibentuk oleh persekitaran dan didikan dari ibu bapa sewaktu masih kecil, your environment, the closest with you, your family members, right? Okay. Fifth, integrity bermula dari kepribadian seseorang. Okay, pribadi seseorang dibentuk oleh what? What are the pillars of any personality development? Okay, so kita bincangkan nantilah
Awang Khairul takut hantu. Okey. Asrif ya. Okey. Manusia lebih menakutkan saya. Okey, right. Okey. Mengapa? Sebab hantu yang ada di Unimas semuanya educated kan. Ada yang from Faculty of Medicine kan. Ada yang from Faculty of Architecture. Ada yang from Psychology Study kan. Ada yang from what we call Communication and Language, right? Okay. So semua educated. Okay. Manusia lagi menakutkan ya. Okay, Silverstein, dari segi kognitif, human mind memberi impak besar kepada diri seseorang. Bagi saya, integriti bermula dari fikiran. Okay, that is your own opinion, no problem. Yes, Silverstein, yes, yes. So, if you know about one of the recipient of Nobel laureate by the name of Simons, he mentioned that any type of decision, we will have three important phases. Number one is intellectual, what we call interface. Intellectual domain. Okay. Number two should be what we call environment, intellectual environment. Number one. Number two should be other than intellectual, should be come from all the related environment. The third one is the most important thing. Kita membuat interfaces. So we use whatever plus and minus. We use considers all factors. We use everything to synchronize, to integrate. After that, we can know whatever the best. That is your what we call the sixth sense, the sixth sense. So that is whatever wisdom. Kita buat keputusan berdasarkan apa yang kita ada pada masa yang berkenaan. Okay. Okay, sebab mereka ada moral, tapi hati tak tenang, kaya tanpa iman. Okay, right. Okay, Karen. Okay, 4,000 religions in the world. You are right. No, Syafiqah juga betul. You are right. 4,000. Okay. Morales 4,000. Bayangkan. Unimas student, how many is it? More or less 16 on campus. Agama di dunia ada 4,000 you. Okay. Siapa dapat beri jawapan yang tepat? What are the latest religion in the world created by the year of 2019? Saya berikan hadiah. Ambil hadiah daripada saya pada 14 of May. Cepat. Agama yang terbaru di dunia, you know. Agama yang terbaru. Hadiah rahsia ya. Okey, datang ke bilik saya bagi buku ya. Okay, untuk dibaca. Okey, menarik 77997. Okey. Integriti bermula dari kesedaran diri yang melibatkan pemahaman, pemikiran, emosi. Okey. Mereka lebih cenderung bertindak dengan cara yang berkonsisten dengan nilai dan kepercayaan mereka. Okey, 4,000. Okey, Rachel, 4,200. Okey, betul ke ni? Ada yang 4,000, 4,200. Which one the latest? Okey. Okey, 4,200 pun banyak juga. Okey. So ada 8. 8 ni terlalu sedikit, but good try Syarul. Okey, right. So tak apa. 4,200 agama di dunia. Okey, kita akan determine nanti siapa yang betul, siapa yang salah. Yang betul semua kita akan bagi, insya-Allah. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati. Okey. Okey, agama yang terbaru di dunia. Okey, kata Feren adalah Bahai. That's not correct. Good try. Agama Cabat. Agama Cabat. Okey, alright. Oh, this one is really menarik. Rachel, agama Copimism. Copimism. What is it? Ada juga agama Scientology. Okay, interesting. Bahai, agama BTS. What is BTS? Yang saya tahu adalah Bandar Tasik Selatan. BTS juga kan? Okay. Bahaism. Okay. Cabat Luwawis. Okay. Ada juga thank you Presley. Agama Cults. Okay. Ini agama apa ni? Okay. Ini menarik Asrif. Agama Ayah Pin. Besok lusa saya akan berada di Terengganu. Saya akan melihat melawat agama Ayah Pin. Okay, right. Alright. Okay. Okay. Daripada Feren.
The nation of Yahmeh. Okay, Yahweh. Okay, right. So tak apa, good try. Semuanya terima kasih ya. Okay, right now. Sekarang saya nak relate dengan whatever statement yang terdahulu. Okay, integrity itu bermula dari hati. Okay, alright. Okay, okay, thank you Nur Masyita. Saya orang Ganu ya, okay. So mungkin boleh jumpa di Kuala Terengganu. Okay, right. So, my statement to you all, integrity bermula dari hati. Is it true? So I will discuss about one of the perspective how we want to tackle the issues of integrity, rasuah, etc. In relation with that. Okay, bear with me for a while. I will share this particular slide. Okay. So today I will share with you all about this particular one. The title, Universal Values in Religions. Nilai-nilai murni dalam agama. Okay. So any try agama yang penganut agama apa yang paling banyak sekali di dunia? Okay, siapa nak cuba? Okay, good try. Sylvestine, good try. Li Shun, Syarul, good try. Okay. Nur, okay. Nur Masyita, good try. Okay. Siti Hanin, good try. Okay. Agama yang terpenduduk dunia yang paling banyak sekali adalah Christianity. Christianity. Second adalah Islam. So, any about the third one? Kita akan discuss kemudian Okay, right. So, sekarang kita lihat dengan pantas. Slide ni saya akan berikan dalam ellipse nanti Okay, right. So, perbincangan kita akan berdasarkan 3 aspek ini. Historical perspective. Perspektif agama-agama besar dunia. Kemudian, we try to identify universal values dalam agama-agama tadi. Dan kita dapat relate dengan, kita dapat aplikasikan tentang integrity dan juga bribery tadi. Macam mana nilai-nilai murni tadi dapat digunakan untuk melawan, untuk membendung masalah disintegrity. Okay, right. Okay, sekarang kita pergi. Okay, right. So, kita tengok dengan pantas in term of sources of knowledge, sumber-sumber ilmu pengetahuan. So, based on this particular figure kan, so we can say that more or less we have non-empirical and empirical. Meaning to say, ada sesuatu yang tidak bersifat empirical, ada sesuatu yang bersifat empirical. So, what the difference between non-empirical and empirical? Empirical, something scientific, can be tested, can be generalized, can be duplicate in other setting. So that's why that is 2 sources of knowledge. Alright. So for non-empirical, so kita tengok kat situ ada authority, ada juga common knowledge. Okay, ada yang berdasarkan intellectual activities, logic, inspiration, dan sebagainya. So dalam non-empirical termasuklah authority itu adalah dari sumber-sumber yang berdasarkan kitab-kitab, berdasarkan kepada tokoh-tokoh tertentu menjadi sumber ilmu pengetahuan. So dari segi empirical, okay, so berdasarkan kepada informal past personal experiences, okay, systematic venture, involved with whatever empirical, quantitative dan sebagainya. Okay, that is source of knowledge, sumber ilmu pengetahuan. Okay. So in term of our context of subject, sumber ilmu pengetahuan boleh datang dari kedua-dua ini. Okay, right. Kemudian kalau kita lihat kat sini sources of knowledge secara lebih terperinci. Okay, so we have a lot kan. Antaranya saya nak beri perhatian kepada yang ketiga, beliefs.
It is based on personal convictions, berdasarkan kepada kepercayaan, keyakinan individu. So kalau kita tengok yang lain juga ada berdasarkan divine and supernatural powers. Sumber-sumber yang suci, sumber-sumber yang very powerful, dikaitkan dengan the revelation of God, kan, asas kewujudan Tuhan dan sebagainya, dan juga sumber-sumber yang lain yang berdasarkan alam, semesta dan sebagainya. Jadi ini di antaranya, Okey, baik. Kemudian kita lihat kat sini, yang saya tanyakan dengan you all tadi, do you know we have over 4,000 religions based in the world. Lebih daripada 4,000. Itu yang datang ini tadi 4,200, kan? So meaning to say, bayangkan kalau student university 16,000 on campus, dan kita ada, mungkin dalam konteks kita ada yang beragama Islam, ada yang beragama Kristian, ada yang beragama Hindu, ada yang Buddhism, ada yang pagan, ada yang Bahaism, ada yang Taoism dan sebagainya. Tapi bayangkan sebenarnya kita ada more than 4,000 religions, ada banyak agama-agama di dunia, kan? We can have PhD in this particular area, comparative study about religions, kan? So sungguh pun begitu, kita lihat daripada penduduk dunia 8 bilion tadi, 8,000 juta, ada 16% yang irreligion, yang tidak beragama. So mereka tak boleh jadi rakyat Malaysia lah, sebab mereka tidak menepati kepercayaan kepada Tuhan, betul tak? Tapi ada negara-negara di dunia yang mengiktiraf mereka yang tidak beragama ini. Terutamanya negara-negara barat, kan? Negara-negara yang mengamalkan apa yang kita panggil sebagai faham secularism, memisahkan antara agama dan tradisi keilmuan. So dan kalau kita lihat agama yang paling the latest what we call religion in the world, newest, yang terbaru di dunia, dipelopori oleh Adam Baker tahun 2019, masih lagi baru, kita sekarang 2023, kan, baru 4 tahun agama ni. So what is it the name? Awakenism. This is whatever agama yang terbaru di dunia. Mungkin by the year 2024 nanti akan ada agama baru lagi. Right. So ladies and gentlemen, kita proceed sedikit. So what is religions? Apa yang dimaksudkan dengan kepercayaan? Is properly the worship. Worship ni adalah peribadatan given to God, yang dibuat, yang dilakukan terhadap Tuhan. But this also apply to worshipping of idols. Meaning to say, ada juga tokoh-tokoh tertentu yang dilihat, yang dijadikan sebagai tokoh idola untuk disembah dan sebagainya. So that is, and false deities. Alright. So that is religions. Ini satu definisi yang saya berikan. Ada banyak definisi-definisi yang lain. Right. So what is belief? Apa pula kepercayaan? Kepercayaan dibentuk oleh persekitaran. Kepercayaan dibentuk oleh kefahaman agama. Kalau berdasarkan kepada definisi ini, it is based on personal conviction. Maksudnya kepercayaan yang ada, keyakinan yang ada pada seseorang individu. So ada yang mengatakan keluarga banyak mempengaruhi, ada yang katakan genetik, ada yang katakan ketokohan seseorang, ada yang katakan kerana knowledge yang ada seseorang. Because of that, dia akan involve with personal conviction. Right. Cuba kita lihat dengan pantas.
Based on this particular table, kita tengok ada banyak 4,200 agama di dunia. Okay, agama Kristian mempunyai followers 2.4 billions. Bermaksud 2,400 juta. Rakyat Malaysia kita baru ada 36.8 sekarang. Bayangkan Okey, 2,400 juta. 2,400 juta. Okey. So, mewakili 31.2%. Di seluruh dunia, agama, dari segi populasi dunia yang terbesar adalah agama Kristian. Agama Kristian ni pula dapat dipecahkan kepada beberapa kategori lah As you all know, ada Christian Catholic, ada Christian Anglican, ada Kristian yang berdasarkan kepada New Testament, ada yang berdasarkan kepada Old Testament, ada yang berdasarkan kepada pecahan-pecahan yang lain lagi. Tetapi secara keseluruhan 2.4 billion. Okey. Kemudian saya ambil telefon ni sekejap Okay, right. Hello. Ya. Saya ada kelas online, cepat sikit. Ya, saya ada kelas online. Cara saya tengok 24 dan 25 tu hari apa Okey, 24 boleh? Pagi, okey. Assalamualaikum. Okey, minta maaf ada satu panggilan masuk dari Unimas. Staff Unimas, okey. So, kalau kita tengok dari si cultural and traditions so agama Kristian ni bermula dari Abrahamic religions. Bermaksud agama yang bermula daripada Prophet Ibrahim alaihissalam. Ibrahim alaihissalam. So, founded di mana? Diasaskan di mana? Di Middle East, di Timur Tengah. That is agama Kristian. Agama Islam, penganutnya di dunia 1.9 billion. 1,900 ribu juta. Representing 24.1%. Ini juga Abrahamic religion. Bermaksud dari satu susur galur punca agama yang sama. Okay. Abraham refers to Ibrahim alaihissalam kan. Okay. And then Middle East juga. Kemudian the third largest religion in the world adalah Hinduism. 1.2 billion. So mewakili 15.1%. Okay, ini based on Indian religions. So Indian subcontinents. So agama Hindu ada sumber yang menyatakan adalah agama yang tertua di dunia. Is it any pengasas agama Hinduism? So far, based on reading, tak ada. Tak ada pengasasnya. Cuma agama ini diasaskan oleh kumpulan pendeta-pendeta. Yang kita akan bincangkan sekejap lagi. Okay, agama yang keempat terbesar di dunia adalah Buddhism. Okay, ada 0.5 billion, 500 juta. So, Indian religions, so juga di Indian subcontinents. Okay, and then folk religion. What is folk religions? Agama-agama yang berdasarkan kepada faktor-faktor setempat. Okay. Di seluruh dunia ada 0.4 billion. So worldwide. Kemudian di Jepun kita ada Shintoism, ada 100 juta. Okay. Kemudian di China kita ada Taoism. Di Afrika kita ada Wudu. And then di India kita ada Sikhism. Okay. Dan kemudian kita ada Judaism. Okay. 1.5 billion. Dan cultural traditionnya adalah Abrahamic religion. Based on apa yang kita panggil sebagai apa yang diturunkan oleh Allah SWT kepada Nabi Ibrahim dan sebagainya. Kita akan bincangkan nanti. Okay, right. Kemudian kita tengok yang lain. History of religions. Ada Spiritism, ada Korean Shamanism, ada Taoism, ada Confucianism,
ada Baha'ism, ada Jainism, ada Chendoism, ada Haoism, ada Tenderism, ada Drus. Okay, kalau dari Korea kita lihat Chendoism. Kalau dari Iran kita lihat Baha'ism. Baha'ism adalah Abrahamic religions. Mengapa? Sebab berasas daripada agama Nabi Ibrahim. Pecahan daripada agama yang diasaskan oleh Nabi Ibrahim. Baha'ism. Kalau di Vietnam ada Caodaism dan sebagainya. Okey, baik. Pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian. Okey, right. Saya pergi dengan pantas saja based on reading. Reading shows that religions from God yang diturunkan dari Tuhan, Allah SWT ada 4 kitab. Kitab Torah kepada Nabi Musa dalam bahasa Ibrani diturunkan di Mount Sinai, gunung Tur Sina di Mesir. Ini untuk Nabi Musa, Nabi Moses, kitab Torah, Taurat. Kemudian kitab Zabur kepada Nabi Daud ataupun David dalam bahasa Kipti. Di mana? Di Jerusalem. Where is it? Jerusalem di Israel. Di Palestin. Okay. So bila? 10 sebelum Masihi. Kemudian the third one adalah Holy Bible. Kitab suci. Injil. Okay. Ini diturunkan kepada Nabi Isa ataupun Jesus Christ. Dalam bahasa apa? Dalam bahasa Suryani. 1 Masihi di mana? Di Jerusalem. And the last revelation should be, okay, Al-Quranul Karim diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Ramadan pada 17 Ramadan. Itu yang timbulnya perayaan ataupun sambutan Ma'al Nuzul Al-Quran. Surah pertama yang diturunkan adalah Iqra. Saya cuba baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, sehingga akhir ayat. So ayat ini menegaskan tentang read, bacalah. Read in the name of your God. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan manusia dari segumpal darah. Okay, jadi ini adalah kitab-kitab utama, ada. Ini kitab-kitab yang ada suhufnya yang diturunkan oleh Tuhan yang sama, Tuhan yang sama. Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, ladies and gentlemen, ada juga agama-agama yang bukan datang dari Tuhan, tetapi kerana proses apa yang kita panggil sebagai civilization, peradaban. Agama-agama itu termasuklah Hinduism, Buddhism, Taoism, Confucianism dan sebagainya. Agama-agama yang lahir kerana manusia sudah pandai menguruskan kehidupan dan mereka melihat ada prinsip-prinsip utama, ada kaedah-kaedah peribadatan yang mereka cadangkan dan sebagainya, kan? Okay? Alright. Okay, dan kita lihat agama Hindu, ada apa yang kita panggil sebagai kitab-kitab mereka, kan? Ada Vedas, kan? Ada Rig Veda, ada Yajur Veda, ada Sama Veda, ada Atharva Veda dan sebagainya. Begitu juga dengan agama-agama yang lain, kitab-kitab. Tetapi apa perbezaannya? Kitab-kitab ini sama ada itu adalah kitab-kitab dari Tuhan ataupun ditulis berdasarkan kepada kemajuan tingkatan keilmuan seseorang. Okey, baik. Cuba kita lihat, kaitkan sedikit dengan rivalry, integrity tadi. So, dalam agama dan penilaian prestasi, ini saya telah jelaskan sedikit. Kita lihat, kalau kita kaji 4 agama yang besar di dunia, Kristian, Islam, Hindu dan Buddhis. So, ada kitab-kitab yang digunakan. Kemudian ada pihak penilai akhir. Ada ketentuan selepas mati. Dan ada pengasas-pengasas bagi keempat-empat agama itu tadi. Dan agama-agama ini tadi kita tahu adalah memandu kehidupan manusia. Manusia memilih apakah kepercayaan dan agama yang mereka ingin anuti dan sebagainya. Okey? Jadi agama inilah yang menjadi asas kepada gerak laku seseorang berfikir, seseorang itu beremosi, seseorang itu
lakukan sesuatu, berinteraksi dengan alam, berinteraksi dengan manusia, berinteraksi dengan Tuhan dan sebagainya. Hablum minallah, hubungan dengan Allah, dan hablum minan nas, hubungan dengan manusia. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati. Okey, right. Dari agama-agama besar tadi, kita lihat ada nilai-nilai murni yang bersifat universal, sejagat. Yang boleh dianuti, yang boleh digunakan. So kita lihat what are the meaning of values. Moral values are the standard of good and evil which govern an individual behavior and choices. Ini adalah maksud agama. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian, kita stop sekejap. Kita stop sekejap. So kita break sekejap boleh. Kita break dalam masa 5 minit. Kita akan sambung balik pada pukul 10.57. Saya break sekejap. Mana air kelas kat sini? Okey, baik, kita continue Saya berpindah tempat because of di tempat yang saya gunakan untuk online sekarang tadi adalah ruang tamu. Saya takut mungkin ada gangguan-gangguan suara dan sebagainya. So sekarang saya pergi mencari tempat yang lain. I'm so sorry. Okay, right, we continue. Okay, right, saya continue. Okay, tunggu sekejap. Saya cari. Okay, mana? Saya tengah mencarinya. Minta maaf. Okay, not this one also. 1 second. Okay, right. Saya dah jumpa. So, let me share with you all.
Kemana? One second. Tunggu sekejap ya, saya masih lagi mencari-cari how to make it ya. Okey, macam mana ni? Astagfirullahaladzim. Mereka pun saya ni. Okey, saya masih lagi mencari. Okey. Mina. Saya nak pergi dekat Webank. Thank you. Okey, right. Sekejap ya, saya baru dapat. Okey, Alhamdulillah. Okey, baik. Pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian ya. Okey, sekarang kita akan lihat apa yang dimaksudkan dengan values dan sebagainya ya. Okey. So konteks kita adalah saya berikan satu statement kepada anda, adakah integriti itu bermula dari hati. So cuma sekarang saya nak berbincangkan adakah hati ataupun adakah berdasarkan kepada nilai ya. So dalam diri seseorang ada nilai kan, nilai itu diasaskan daripada kepercayaan dan juga agama yang dipegang ya, dalam konteks universal value yang datangnya dari agama-agama tadi ya. Okay, right. So what is values ya? Value adalah basic and fundamental belief that motivate, that guide or motivate attitudes or action. Jadi mungkin benar ya, hati kita ya. So kalau kita lihat ada perspektif yang mengatakan sekiranya seseorang itu ya hatinya bagus, hatinya betul, tindakan-tindakan, perlakuan-perlakuannya juga sesuatu yang bagus. Dan ini akan kita kaitkan dengan bagaimana ia boleh menjadi satu senjata ataupun alat untuk mendepani masalah integriti dan juga rasuh tadi ya. Okey, sebab seseorang itu mempunyai nilai ya yang mantap. So what are values? Help to determine what is important and what is not. So dalam konteks memerangi rasuah, integriti dan sebagainya, so kita tahu bahawa integriti itu sangat penting kan dalam ya memerangi rasuah. Ya, sebab kesan buruk rasuah itu sangat besar. Sama ada kesan individu, kesan kepada rakan sekerja, kesan kepada unit, kesan kepada kumpulan kecil, kepada kumpulan besar, kepada pasukan, kepada organisasi at large kan. So, kesan itu pula bukan saja kesan jangka masa pendek, kesan jangka masa serta-merta, kesan jangka masa panjang dan juga kesan jangka masa yang bersifat infinity. Bermaksud dalam kepercayaan agama yang besar tadi, yang 4 di dunia tadi kan, kalau sudah dapat lihat kan, ada Kristian, ada Islam, ada Buddhism, ada Hinduism. Ya, semua agama-agama itu menitik beratkan penilaian. Ya, siapa yang melakukan kebaikan diberikan ganjaran. Sesiapa yang melakukan keburukan dan dosa-dosa diberikan
dendaan dan juga hukuman, ya. Dan kita lihat di sini, empat agama besar dunia tadi memberi penekanan kepada perkara ini, ya. So the same thing goes to, adakah integriti itu dari hati? Mungkin benar. Adakah integriti itu datangnya daripada value, nilai? Yes, mungkin benar. Adakah integriti itu datang daripada agama? Because dalam agama ada the do and the don'ts, kan? Ada punishment, ada reward. Yeah? And also all the related consequences, kan? Ada kitab-kitab juga yang memandu, kan? Sudah pasti di dalam kitab-kitab besar tadi ada yang menyentuh tentang soalan-soalan umum, kan? Itu yang kita panggil value. So what are the importance of value? Helps to provide general guideline for conduct. We know whatever the do and the don'ts. So integrity sesuatu yang sangat bagus. Teruskan. Disintegrity sesuatu yang buruk, kita elakkan. Okay, cuma sebagai manusia kita tidak sempurna. Ada ketikanya kita melakukan kesilapan dan kesalahan. Ada secara sengaja dan ada secara tidak disengajakan. So that's why we still have whatever opportunity to improve, kan? To improvise. Ya, untuk memperbaiki keadaan, ya. Okay, right. So kalau kita lihat me and value kita macam disebutkan tadi dibentuk oleh kepercayaan. Apa yang telah ditetapkan oleh Tuhan. Prinsip-prinsip dalam beragama. Okay, kalau dalam Islam ada hukum, ya, ada konsep rukun iman dan rukun Islam. Agama-agama yang lain juga. Begitu juga dalam professions, ya, dalam etika. Okay, profession masing-masing. Etika perguruan, katakan. Ada apa-apa yang perlu ditetapkan, kan? Okay. Dalam society juga. Okay. Kita tinggal di taman-taman, kan? Sudah pasti kita tak bolehlah pelihara binatang-binatang dan sebagainya mungkin. Yang akan pergi ke rumah jiran, merosakkan rumah jiran. Membuang najis di rumah jiran, bising dan sebagainya. Tapi kalau kita tinggal di kampung, tak ada masalah. Ya, sebab persekitaran tu luas, ya. Okey, keadaannya berbeza dengan di taman-taman dan sebagainya. Okey, value kita juga dibentuk oleh kawan-kawan. Sebab tu kita kena pilih kawan-kawan yang baik, kawan-kawan yang sesuai. Kalau begitu doktor, kawan-kawan yang tak baik ni kita kesampingkan, kesian mereka. Oh, jangan begitu. Kita juga bantu mereka, ya. Okay, the same thing for whatever the context of bribery within the organisation context, kan? Kawan kita terlibat, kita tahu, kita nasihatkan beliau secara bijaksana. Ya, kalau kita nasihatkan tetapi tidak berkesan juga, kita jangan berputus asa sebab yang penting kita usaha. Hidayah itu datangnya dari Tuhan, kan? Tapi jangan kita tidak berusaha. That's why dalam berusaha kita mesti beristiqamah. Meaning to say kita teruskan tanpa ada rasa putus asa. Mana boleh doktor, kita manusia, kan? Kita berputus asa memang betul. Ya, ada ketikanya kita berputus asa, tetapi selepas itu mungkin kita reflect balik, kan? Sampai bila kita nak benarkan mereka begitu, kan? Mereka kawan rapat kita, mereka kawan sekuliah kita, mereka rakan-rakan sepengajian kita. So kita ingatkan mereka from time to time dan sebagainya. Okay, ladies and gentlemen, kita teruskan. Okay, so what are the importance of having a strong value characteristic? Bila kita mempunyai nilai-nilai murni yang bagus tadi, dia akan menyebabkan kita achieve a peace of mind. Kita tahu yang mana satu betul, yang mana satu salah, yang mana satu kita perlu hindari, yang mana satu kita perlu sokong dengan kuat, kan? Okay, the same context within the integrity and bribery one, kan? So kita tahu yang mana satu yang akan mencipta kebaikan-kebaikan, yang mana satu akan merosakkan. Sama ada merosakkan itu untuk seorang atau beberapa orang secara serta-merta, secara big scale or small scale dan sebagainya. So that's why bila kita ada value tadi, dia akan strengthen our trust, keyakinan dan kepercayaan kita, kan? Dia akan mengukuhkan lagi. Dalam konteks integrity kita tahu mereka yang integriti ni, mereka yang sentiasa hidupnya akan terpandu. Ya, mereka sentiasa mengikuti perintah-perintah yang ditetapkan. Perintah-perintah yang baik mereka akan galakkan, mereka akan raikan, mereka akan teruskan. Perintah-perintah yang buruk tu mereka cuba buang dari diri mereka. Mungkin secara beransur-ansur, ya, it is better than never, betul kan?
kadang-kadang sudah menjadi sesuatu yang budaya, betul tak? Jadi untuk melakukan sesuatu transformasi secara drastik, that's not an easy job. So tak apa, kita lakukan secara slow and steady. Yang penting adalah secara berterusan, kan? So bila kita ada strong value on integrity and the badness of bribery, kita akan build a solid reputation. Kita sentiasa nak mengekalkan diri kita sebagai seorang pelajar yang berintegriti. Saya sebagai seorang pensyarah, pengajar, facilitator, researcher, saya cuba untuk menjadi seorang yang mengekalkan reputasi yang bagus tadi. Memang banyak cubaan dan dugaan, kan, sebab kita dah dengar tentang mental set, kan, mindset of the corruption person tadi, kan. Okay, reduce anxiety. Kita akan hilang kerunsingan-kerunsingan. So kita tahu bahawa that is whatever important aspek yang telah kita miliki. Dan itu yang betul. Apatah lagi itu diguidekan pula dengan perintah-perintah agama, kan. Okey, so kita tak timbul masalah untuk risau, runsing dan sebagainya, sebab kita tahu apa yang kita buat tu adalah sesuatu yang baik. Increase leadership effectiveness. Maksudnya kita jadi pemimpin yang berintegriti, pemimpin yang sentiasa menjadi role model, contoh ikutan. Kita bercakap apa yang kita buat, bukan kita buat apa yang kita lakukan secara tidak betul, kan. Ada setengah pemimpin cakap tidak serupa bikin. Dalam pidato, dalam convention, dalam itu dan ini, kita mesti memerangi ini, itu dan sebagainya. Tiba-tiba dalam konteks pelaksanaan dilantik pula anak-anak ataupun isteri dan sebagainya untuk menjadi mereka yang penting dalam syarikat besar dan sebagainya, ataupun mereka yang terjebak dalam pertuduhan rasuah dan sebagainya tidak direhatkan buat sementara, tetapi mereka diteruskan. Orang ini komen yang lain, orang itu komen yang lain. Orang dia tidak ada satu pendirian yang mantap, kan. Jadi kita mesti ada leadership effectiveness. So bila kita ada firm term and also firm confidence, kan. Okay, build confident, positive, role model dan sebagainya. Pelajar-pelajar yang saya hormati. So when we talk about type of values, value tadi, nilai tadi, kita ada banyak value lah. Ada universal values, value across the world, berdasarkan kepada agama-agama yang berbeza tadi, kan. Okay, value-value yang dapat diterima pakai. Ada instrumental values, ada prerequisite values, ada operative values. Saya tak bercadang untuk detailkan inilah, Okay, right. So what are the importance of values in life? Okay, values akan give whatever to ourselves guidelines, kan. Values akan determining one's thought, emotion and reasoning. Okay, values bring quality and meaningful to life, making us realize that what we are is more important than what we have, kan. Okay, this is all the important aspect, mengapa perlu values, Okay, right. Cuba kita tengok nilai-nilai yang merentasi agama tadi, Ada banyak nilai, antaranya yang kita beri perhatian di sini, the 10 most important human values, kan. Okay, antara yang ada di sini adalah kita lihat basic universal human values adalah happiness, kebahagiaan ataupun kegembiraan. So macam mana kita nak wujudkan kegembiraan dan happiness ini? Pastinya kita lakukan sesuatu yang bersifat adil, betul tak? Kita elakkan daripada sebarang penindasan. Penindasan itu boleh berlaku dalam berbagai bentuk, termasuklah diskriminasi berdasarkan kepada apa yang kita panggil sebagai rasuah-rasuah dan sebagainya. Kita inginkan kehidupan yang bersifat peacefully, kan, aman. Kita pentingkan sesuatu yang bersifat love, cinta. Kita cinta kepada sesuatu yang baik. Kita tidak suka kepada sesuatu yang buruk. Of course, rasuah dan sebagainya sesuatu yang tidak buruk, tidak baik, kan. Kita pentingkan kepada keadilan, safety, keselamatan, intelligence, kecerdikan, respect, hormat, equality,
kesamarataan, justice, keadilan dan sebagainya. Kalau kita tengok kat sini, termasuklah di antara human values yang sangat-sangat dipentingkan lah. Dari segi rasuah dan sebagainya, sudah pasti isu nilai yang baiknya adalah nilai-nilai integriti kan, sesuatu yang bersifat integriti, bertanggungjawab kan. Okay, integriti pada diri, integriti pada pekerjaan, integriti pada keluarga, integriti pada negara, integriti pada universiti, integriti pada program pengajian, integriti kita kepada kolej kediaman, integriti kita kepada persatuan-persatuan yang kita anuti dan kita ikuti dan sebagainya. Okay, right. Kalau kita lihat kat sini, ada banyak nilai-nilai tadi. Nilai-nilai tadi ada sesuatu nilai-nilai yang dipanggil the universal values. Nilai-nilai murni. Bila nilai-nilai murni, of course sesuatu yang bersifat buruk, yang memberi kesan yang negatif akan ditolak. Termasuklah nilai-nilai tidak jujur, nilai-nilai tidak hormat pada orang lain, tidak ada kepercayaan, tidak ada caring, tidak ada perasaan sayang pada orang lain. Tidak ada perasaan courage, ingin menggalakkan orang lain supaya berjaya dan sebagainya. Semuanya dibolot oleh sekumpulan mereka yang tertentu sahaja. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati, cuba kita lihat dengan lebih mendalam. Happiness, kebahagiaan. Okey, happiness is a choice kan? So, kebahagiaan, kegembiraan. So, dalam konteks integrity adalah bermula daripada hati. Yes. Kalau kita seseorang yang inginkan kepada kebahagiaan, kegembiraan semua pihak, of course kita tahu rasuah meninggalkan kesan yang buruk kan kepada semua unit of analysis yang terlibat, sama ada individu, pasangan, pasukan, kumpulan, masyarakat dan negara. Okay, alright, kita lihat happiness cannot be travel to, tak boleh kita pindahkan kan, tak own, earn, won or consume. Happiness is the spiritual experience of living every minute with love kan. Kita suka kepada sesuatu yang baik kan. Kita tak suka kepada satu kebobrokan kan. Kita suka kepada sesuatu yang indah untuk ahli-ahli keluarga kita, untuk society, untuk rakan sekerja, untuk negara dan sebagainya kan. Okay, in pursuit of happiness, macam mana kita nak buat? That's why kita meningkatkan nilai-nilai yang baik tadi kan. Okay, right. Okay, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian, saya cuba untuk hilangkan yang ini. Macam mana nak buat? Sekejap saya cuba. Okay, sementara itu kita berehat juga 1-2 minit. Okey. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian, nilai murni yang kedua adalah peace, keamanan, ketenangan dan sebagainya. Peace of mind, maksudnya sesuatu ketenangan dalam fikiran, sesuatu yang tidak meningkan kepala kan. Peace of mind, the key for happiness. Okay, dan kita lihat the prince of peace, Kemudian peace of mind help with better sleep, more focus, more calm, achieving our potential, improve resilience. Resilience adalah ketekalan kan, sustainability, and overall boost to your happiness and well-being. Find your inner peace and health your soul. So meaning to say, bila kita ada prinsip yang kedua dalam nilai-nilai murni, kita ingin menjaga sesuatu keamanan, keharmonian, sudah pasti kita tahu sesuatu yang berkaitan dengan disintegrity, ada pecah amanah, ada sesuatu yang tidak mengikuti peraturan, ada yang bend the rule, ada yang arrogant, ada yang bersikap cash is king kan, wang adalah segala-galanya. Semuanya itu kita tahu. Kalau menjejaskan kepada peacefully, keamanan pada seseorang, pada diri, pada aspek keselamatan dan sebagainya, kita try to avoid. So that is how nilai-nilai murni itu dapat dijadikan asas untuk melawan
Ya, unsur-unsur buruk termasuklah disintegrity, rasuah dan sebagainya. Ya, kita pergi kepada yang seterusnya dengan pantas. Okey, cuba kita lihat yang seterusnya, ya. Okey, love. Okey, kita perlu ada nilai kasih sayang ni. Bila kita kasih sayang, meaning to say kita nak sesuatu yang baik kan? Untuk diri kita, yang terbaik untuk diri kita. Ya, bukan saja diri kita, orang yang dekat dengan kita, mungkin mak ayah kita, adik-beradik kita, all the siblings, okay? Termasuklah kepada rakan dan juga jiran kita, termasuklah kepada community kita, termasuklah pada rakyat kita. So that's why kita akan sentiasa melakukan yang terbaik. Okay, right. Okay, cuba kita lihat. What is love? Love is the supreme value around which all moral value are. Cuba kita tengok moral value. Bila moral value sesuatu yang tidak bermoral. Contohnya mencuri. Contohnya menyalahgunakan kuasa. Contohnya mementingkan kronisme. Contohnya melakukan pilih kasih. Melakukan subahat. Melakukan apa kita panggil sebagai rasuah dalam pelbagai bentuk. Semuanya kita elakkan. Can be integrated into one ethical system valid for the whole of humanity. Okay, so bila kita ada nilai-nilai murni tadi, ini akan memupuk kita untuk menjadi seorang yang sentiasa menjaga orang lain, berkasih sayang. Dan ini pastinya kita akan menolak segala bentuk yang akan membentuk kepada perasaan yang dislove, tidak sukakan, tidak baik dan sebagainya kan. Love is our most basic human value and also our highest potentials kan. Okay, so meaning to say kita tahu bahawa love itu adalah sesuatu yang sangat berharga. Jika kita sayangkan kepada masyarakat kita, negeri kita, negara kita, so kita boleh gunakan nilai-nilai murni ni untuk memerangi unsur-unsur yang merosakkan dalam negara kita. Kemudian perlu ada freedom. Freedom is the ultimate value in the human soul. Kita bebas untuk bertindak secara yang tepat tanpa dipengaruhi oleh orang lain. Kita apabila dipengaruhi oleh orang lain dalam pelbagai bentuk, ini menyebabkan tindakan kita tidak bebas. Kita lakukan sesuatu atas alasan-alasan yang telah ditetapkan oleh pihak yang lain. Kita tahu bahawa sesuatu itu buruk, tetapi kita terpaksa melakukannya sebab kita terikat dengan whatever kontrak-kontrak tertentu yang telah diikuti. That is not really good. When you value people, you give them freedom. So, kalau kita terlibat dengan rasuah, kita tidak berintegriti, kita tidak memberi penekanan kepada pengiktirafan aspek freedom, kebebasan. Human right, kan? Setiap orang mempunyai hak. Hak untuk maju, hak untuk berumah tangga, hak untuk berjaya dalam pendidikan, hak untuk makan, hak untuk memilih, hak untuk menentukan ketua dan sebagainya. Tetapi apabila berlaku rasuah dan sebagainya, hak-hak seseorang itu akan diambil dan dikuasai oleh orang lain. That is not good, kan? Okay. Contohnya katakanlah dalam rasuah. Dalam mengundi kan, kita diberikan RM100 ataupun RM50 ataupun mungkin RM1000 ataupun mungkin RM100,000. Dan kita tahu orang ini tak benar kan, tapi kerana kita dah terpengaruh, terikat dengan mereka, that's why hak individu kita tu kita nafikan. Okay. Baik, pelajar-pelajar yang saya hormati. Kemudiannya kita tengok, nilai yang lain, antaranya nilai yang baik adalah safety, keselamatan. Kita tahu keselamatan adalah ultimate goal kan. Kita nak selamat bukan sahaja di dunia, tetapi kita nak selamat di akhirat kelak, betul tak? Jadi kalau kita nak selamat, kita kenalah bebaskan diri kita daripada unsur-unsur yang tidak berintegriti tadi. Kita tidak jujur, kita tidak amanah, kita tidak rasuah. Bila kita melakukan sesuatu, kita jujur dengan diri kita, kita yang buat yang terbaik, kita tidak ciplak,
kita tidak plagiarism, ataupun kalau kita ambil hak orang lain pun kita nyatakan citation yang bersesuaian. Jadi kita katakan ini bukan idea kita tetapi adalah himpunan daripada apa yang kita ambil daripada sumber-sumber yang tertentu dan sebagainya. So values on health and safety. Bila kita rasuah dan sebagainya, isu yang berkaitan dengan safety telah kita berikan sedikit kelonggaran. Ini akan memberikan kesan yang sangat buruk kepada masyarakat, kan? Okay, safety first. Safety for myself, my family and others, kan? Okay, so bila kita ada safety, kita akan menjadi manusia yang sangat berintegriti, ya. Okay, right. Kemudian kita mesti respect. Respect nilai-nilai murni. Mana-mana agama meminta kita untuk menghormati orang lain, bukan dengan cara kita hormati beliau kerana beliau memiliki kuasa, beliau memiliki takhta, beliau memiliki segala-galanya, kan? Tapi kita respect kerana kita tahu orang itu adalah orang yang berintegriti yang tinggi. The power of respect. Bila kita respect individu, kita tidak memberi sumbangan-sumbangan yang tidak berkaitan kepada mereka. Bila kita tidak respect diri mereka, itulah yang kita berikan rasuah dan kita mengharapkan sesuatu. Ya, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian. Okay, right. Seterusnya adalah intelligence, kecerdasan, ya. Okay. So, nilai-nilai murni ni bermaksud kita ada akal. Akal tu yang membezakan seseorang dengan orang yang lain, kan? Kita tahu yang mana satu buruk, yang mana satu yang tidak baik, mana satu yang tidak elok, mana satu pula yang merosakkan. Sama ada rosak itu kerana jangka masa yang pendek, sederhana dan sebagainya. So, bila kita ada kecerdasan ini, kita tahu. Okey, walaupun RM1 itu adalah rasuah. Walaupun 5 sen adalah itu rasuah. Walaupun sebiji durian Musang King itu adalah rasuah, sebab kita mengharapkan balasan-balasan lain, kan? Jadi kalau kita terlibat, bermaksud kita tidak respect juga kepada kecerdasan yang ada pada kita, ya. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati. Okey, equality. Equality adalah sesuatu yang besar dan dituntut, ya. Kita mesti berikan kesamarataan, social fairness, social justice, equity, equilibrium, keseimbangan dan sebagainya. So, bila kita lakukan secara yang teratur, maksudnya tidak ada orang tidak ada penafian terhadap hak-hak orang lain. Kita tidak membeli sesuatu dengan harga-harga yang tertentu. Ini akan menyebabkan kita menjadi mereka yang mengekalkan equality. Equality, sesuatu kesamarataan. Bila sesuatu yang bersifat kesamarataan, kita berkompetensi, kita bersaing secara yang bagus. Kan tak ada unsur-unsur yang telah ditentukan terlebih dahulu dan sebagainya. Okey, justice, keadilan. Keadilan sangat penting, ya. Bila kita dapat beli sesuatu dengan sesuatu wang ringgit dan sebagainya, tak ada lagi keadilan. Jadi menolak nilai-nilai murni, ya. Jadi seterusnya, okey, ini yang paling penting sekali, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian. Macam mana kita nak menerapkan nilai-nilai murni tadi? 10 nilai-nilai murni tadi, dan kita kaitkan dengan subjek kita, integriti dan anti rasuah. Macam mana kita nak mengaplikasikannya dalam konteks kehidupan kita? Kalau tidak, semuanya itu akan jadi sesuatu yang very noble, tetapi tidak praktikal. Sudah pasti agama tidak begitu. Agama memandu kita untuk mencari kesempurnaan dan mencapai happiness dalam kehidupan. Bukan saja kehidupan di dunia, tetapi juga kehidupan di alam selepas mati. So, macam mana nak aplikasikan? Okay, so what is the importance of moral value in student life? Apa agaknya? Okay, dalam konteks anda belum bekerja, masih daripada peringkat tahun 1 ataupun tahun kedua, kan? So, macam mana kita nak terapkan nilai-nilai murni tadi dalam kehidupan kita agar kita menjadi seorang pelajar yang berpengetahuan tinggi, seorang pelajar yang berdedikasi, seorang pelajar yang mempunyai kemahiran yang mantap, kemahiran soft skill, kan? Kemahiran menguruskan diri, kemahiran critical thinking, kemahiran komunikasi, kemahiran penyelesaian masalah dan sebagainya. So, kita lihat kat sini,
perkara-perkara tadi boleh diaplikasikan. The importance of values in the workplace bagi mereka yang telah bekerja. Macam mana nilai-nilai murni tadi? Yang pastinya nilai-nilai murni tadi mengajar kita untuk menjadi seorang pelajar atau dalam konteks pekerjaan menjadi seorang pekerja yang betul berdedikasi, yang bertanggungjawab, yang amanah, yang tidak pecah amanah, yang tidak rasuah dan sebagainya. Ya, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian. Okey. Okey, ini adalah rujukan-rujukan yang saya gunakan untuk membincangkan tajuk ini. Apa tajuk kita? Mula-mula tadi saya berikan kenyataan, ya, integriti bermula dari hati. Sekarang berdasarkan kepada apa yang saya bincangkan, saya minta anda respon dalam chatbook kita, adakah benar? Ya, adakah benar apa nama itu? Apakah benar integriti itu bermula dari hati, ataupun adakah hati sahaja ataupun ada unsur-unsur yang lain? Ya, adakah integriti itu bermula dari hati sahaja? Okey, right. So anda boleh gunakan chatbot untuk melengkapkan perkara ini, ya. Alright. Okey. Okey, Rachel, ada apa-apa Rachel? Anything you want to add? Adakah setuju sekarang integriti bermula dari hati ataupun bermula dari mana? Okey, integriti bermula dari hati yang menuju ke buah pemikiran untuk melaksanakan tindakan. Okey, right. So, hati itu pastinya berkait dengan kepercayaan dan agama, ya. Dan kemudian agama tadi ada nilai-nilai murni, betul tak? Yang dapat digunakan untuk melayari kehidupan. Okey, ada yang lain lagi? Apa pandangan anda? Masukkan pandangan anda. Masukkan pandangan anda dalam perbincangan kita. Hello, sir. Halo. Okay, I have many questions. Firstly, when we wanna do the group leader meeting, that one, the meet up with the group leader. Okay, to make up with the group leader, I think my planning, it is good to have face-to-face. So meaning to say after your semester break. Alright. And then the second thing, the bookmark, the video and the Quran. That one we sekali bentang or like one by one, asing-asing. Okay, that one also we plan to have online. Okay, we will have online session on that. So we have whatever presentation straight away. Because of I'm thinking if we want to use face-to-face, that will take or consume time. Yeah? So in terms of the presentation itself, that will become very, very fast and efficient if we use what we call the online one. So that is my planning. Also, we plan for after midterm break. Alright, so we sekali bentang our bookmark, our video and the report like that, or like video first and then after semua video settled, then the bookmark thing, or is it like that or how? Okay, thank you. So for that particular concern, I think I will think about that seriously with our group leader, and then we see how. So we want to make sure that everybody can have whatever chance, yeah. So that's why I'm thinking we have more or less 40 group, kan, 40 kumpulan sebab 200 orang. So kalau kita katakan kita nak buat satu sesi, memang tidak akan mencukupi. That's why I'm thinking not only online. Okay, so maybe we can have some sort like one session face to face di mana-mana tempat yang bersesuaian di Unimas, di mana setiap kumpulan boleh carry out
boleh bawa laptop masing-masing and then boleh juga menerangkan tentang what is it all the assignment all about, what is it the bookmark all about, what are the example, and then kita make it some sort like a very open type of interaction, so from there we can learn from each other. If that is the case, I believe that within 2 hours of meeting we can handle that one. Tapi kalau kita nak buat presentation secara keseluruhan, I think that shouldn't be enough. Maybe satu kumpulan paling banyak kita boleh jalankan 8 kumpulan. 8 kumpulan 2 jam. Kalau kita ada 100, kita ada 40 kumpulan, kita memerlukan satu jumlah masa yang besar. That's why saya akan berbincang dengan ketua kumpulan kita bagaimana kaedah yang terbaik untuk melakukannya. Yeah, alright. Okay, thank you. Thank you very much. Ada yang lain lagi yang berkaitan sebelum kita teruskan sedikit lagi? Okey, ada apa-apa lagi yang boleh kita bincangkan? Okey, alright, okey. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati, saya mohon untuk teruskan sedikit saja lagi. So ini telah kita bincangkan pada minggu yang lepas, bermaksud banyak tindakan-tindakan yang telah diambil oleh kerajaan. Bila kita katakan kerajaan di sini merujuk kepada government of the day, kerajaan pada hari ini. Sejak kita merdeka sampai sekarang, kita memiliki kerajaan yang memikirkan masa depan negara kita. Banyak inisiatif yang telah diambil. Kerajaan ini pula kita boleh pecahkan kepada 3 peringkat. Di peringkat federal government, kerajaan persekutuan. Di peringkat state government, kerajaan negeri, dan juga di peringkat local authority, kerajaan-kerajaan tempatan. Contoh kerajaan tempatan, kalau kita di UNIMAS, kita di bawah Majlis Perbandaran Kota Samarahan. Itu adalah local authority. Sekarang saya berada di Muazzam Shah Negeri Pahang. Kerajaan tempatan, local authority yang terlibat adalah Kerajaan Tempatan Daerah Rompin, Pahang. Besok saya akan ke Kuala Terengganu. Kerajaan tempatan yang terlibat adalah Majlis Bandaraya Kuala Terengganu. Itu maksudnya. Kerajaan negeri pula ada di peringkat negeri. Maksudnya kalau saya di Terengganu, Kerajaan Negeri Terengganu. Kerajaan persekutuan, of course, kerajaan Malaysia, kan. Ini langkah yang telah diambil oleh kerajaan Malaysia lah, banyak langkah-langkah kalau kita dapat lihat berdasarkan kronologi. Pada tahun 1929 dah ada panduan perkhidmatan cemerlang. Bila perkhidmatan cemerlang, sudah pasti perkara-perkara yang tidak cemerlang, termasuklah rasuah dan sebagainya, ada garis panduan umum, kan. Ada juga 1980 kad perakam waktu diperkenalkan. Kad perakam waktu ni diperkenalkan untuk memastikan kita clock in, clock out dalam masa yang telah ditetapkan. Tetapi kita kena ingat whatever system ni dia akan ada dia punya hiccup, kan. Dia ada dia punya breakdown dia. Dia akan ada dia punya apa yang kita panggil sebagai kekurangan-kurangan. That's why walaupun ada kad perakam waktu, kadang-kadang setengah orang dia tidak mengikut kad perakam waktu, kan. So dia minta orang lain. Orang lain tu pula mungkin orang yang di bawah selian beliau. So orang tu tak ada pilihan daripada mengatakan yes. Kalau tidak nanti create whatever conflict. Bila create conflict dia akan mewujudkan sesuatu yang tidak bagus. Apatah lagi mungkin dikaitkan dengan orang tu akan menilai prestasi saya dan sebagainya, kan. Jadi ada banyak hiccup. Sebab tu ada yang datang kad perakam waktu sebelum pukul 7 dah datang, lepas tu hilang. Pukul 10 baru masuk balik. Kemudian keluar semula dan kemudian pukul 5 petang baru datang kembali. Tapi adalah inisiatif-inisiatif yang tertentu, mengapa keadaan ini berlaku? Sebab seseorang itu tidak berintegriti. Tidak berintegriti dengan dirinya, dengan jawatannya, dengan organisasinya, dengan
perkara-perkara yang lain. Kemudian kita ada kempen bersih cekak amanah BCA kan. Kemudian kita ada dasar pandang ke timur kan. Kita tengok Jepun, Korea dan sebagainya, mereka berjaya. Rahsia kejayaan mereka satu aja, sebab mereka kerja dengan begitu rajin, mereka kerja dengan begitu tekun, mereka beramanah kan. Semua tu adalah sesuatu yang selari dengan konsep integriti kan. Ada juga kita letakkan ini tanda nama, betul tak? Setiap orang kena pakai name tag. Jadi name tag kita mudah untuk tahu. Jadi dia pun nak keluar dan sebagainya, dia akan segan sebab dia carry name tag kan. Tambahan pula ada name tag tu ditulis pada nama, di-type ataupun diukirkan ataupun dijahit dan sebagainya. Jadi kita tahu inilah kekitangan kerajaan. Tapi berlaku juga sebab manusia ini ada the best action in the world kan. Dia boleh berlakon, dia boleh lakukan sesuatu untuk menipu dan sebagainya. Kita ada 1983, kepimpinan melalui teladan. Bagus kan? Okay. So penerapan nilai-nilai Islam dalam pentadbiran. Bukan saja nilai-nilai Islam, nilai-nilai agama yang kita sebutkan tadi kan. Nilai-nilai yang berdasarkan kepada agama-agama tadi. Kalau mungkin nilai-nilai Islam saja mungkin agak sensitif kepada penganut-penganut agama yang lain kan. Kalau nilai-nilai Kristianiti saja mungkin sensitif kepada agama-agama yang lain juga. Kalau nilai katakan agama Taoism saja ataupun Buddhism saja ataupun Hinduism saja tak boleh juga. So that's why kita ada nilai-nilai murni. Nilai-nilai yang berdasarkan nilai-nilai sejagat. Meaning to say semua agama akan menyatakan perkara itu betul, akan menyatakan perkara itu salah. Kan? Okay, etika kerja, gerakan kerja, cemerlang, sambutan hari kualiti, buku tonggak 12, arahan Perdana Menteri untuk melaksanakan aktiviti nilai murni, jawatan kuasa keutuhan pengurusan, pelan integriti nasional dan banyak lagi kan. Kita tengok kan ada audit nilai, bukan saja audit produktiviti, tapi audit nilai. Sama ada orang tu jujur ke tidak, amanah ke tidak, happiness ataupun tidak, keadilan ataupun tidak, respect ataupun tidak, intelligent ataupun tidak dan sebagainya. Ada audit. Apa dia audit ni? Satu proses untuk menyemak sama ada kita berada di mana kan. Ada KPI. What is KPI? Key Performance Indicator. Kayu pengukur prestasi. What is KIK? Kumpulan inovatif dan kreatif. Untuk menggalakkan kecemerlangan kan. Ada jawatan kuasa keutuhan tadbir urus. Bila tadbir urus ini adalah governance kan. Bila governance, good governance of course penuh dengan integrity kan. So ada bidang keberhasilan utama negara, National Key Result Area. Ada NBOS, National Blue Ocean Strategy kan. Ini semua untuk kebaikan, untuk kekuatan kan. Ada unit integrity agency ada jawatan kuasa integriti dan tadbir urus, ada EXA, ada Hermes, Human Resource Management System, ada jawatan kuasa khas menangani anti rasuah JKKMAR, ada jawatan kuasa khas anti rasuah, ada pelan anti rasuah nasional dan ada pula akta rasuah 2019 kan. Okay? Dan kita lihat semua ni adalah inisiatif-inisiatif kerajaan yang diambil untuk memastikan tadbir urus negara kita dapat dijalankan dengan baik sekali. Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati sekalian, saya tidak bercadang untuk teruskan dengan rasuah berdasarkan akta SPRM sebab untuk yang ini biar kita jemput orang SPRM sendiri untuk datang menerangkan kepada kita. Kita ada nota ini bolehlah diambil dan untuk dibaca terlebih dahulu Okey, nanti bila katakan kita dah baca, kita dah cukup faham, ada perkara-perkara yang kita tak jelas, kita catatkan dan kita bertanya dengan mereka yang terlibat itu nanti Jadi saya rasa untuk hari ini saya buat conclusion sedikit. Kita lanjutkan perbincangan berkaitan dengan modul yang ketiga. Saya mulakan dengan rasuah itu bermula dari hati, integriti itu bermula dari hati. Jadi kita tahu dalam hati kita ada agama dan ada kepercayaan dan saya cuba kaitkan dengan agama-agama besar dunia.
Dan kita tunjukkan dengan 10 prinsip-prinsip nilai tadi dan macam mana nilai tadi akan diaplikasikan. Jadi itu saja yang saya dapat share dengan anda untuk hari ini. InsyaAllah selepas semester break kita akan berjumpa secara face to face, face to face. Saya akan ingatkan lagi, ya. Okey, Siti Hanin, okey, saya setuju. Integriti bermula dari hati. Jika dikatakan integriti bermula dari agama, kita sudah tahu tidak semua orang benar-benar mengaplikasikan ajaran agama. Tapi saya yakin dan percaya agama itulah yang memandu kehidupan kita. Ya, sebab apa-apa pun tindakan yang dilakukan adalah datang dari hati, kerana segalanya bermula dari niat. Ya, bermaksud hati itu akan memandu kita, kan. Cuma sebagai mereka yang beragama, okey, hati kita itu puncaknya ataupun prinsipnya ataupun asasnya adalah dari agama yang kita pentingkan, ya, yang kita. Okey, Aprilia ada rubrik untuk Simon. Okey, saya akan berikan. Hidup tanpa Tuhan seolah hidup tanpa tujuan, ya. Benar, Nur Masyita, ya. Okey. Jadi, sir, do we have any rubric for bookmark? Okey, nanti saya akan berikan, ya. Okey, secepat yang mungkin lah. So, ada yang telah saya berikan. Apakah aspek-aspek yang akan diberikan penilaian, as whatever guideline, kan? Sebab kita selalu bercakap tentang transparansi. Transparansi adalah sesuatu yang sangat penting, termasuk dalam pemerkahan, kan? Okey. Right. Jadi saya rasa kalau tak ada apa-apa lagi, saya nak share tentang QR code pada semua. So hopefully you all dapat lengkapkan QR code ini untuk tujuan kehadiran, ya. Okey, tunggu sekejap. Okey, QR code Unimas. Hari ini kita habis awal sedikit, ya. Okey. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Class attendance. Undergraduates, okay. Okay. Okey, kita ambil kedatangan sekarang. Okey, research methodology. So, okay, integrity and anti-corruption for today meeting. Okay, today should be Friday. Alright, so create attendance sheet. Okay, create now. Okay. Okay, successfully. Alright, give me 1 second to share. Alright, okay, back to Webex. And then share. So I share with you all, yeah? Alright. So ladies and gentlemen, so yeah, anything you want to ask, please? Tak ada, sir. Babi saya kira ni.
Okey, pelajar-pelajar yang saya hormati, saya minta untuk tutup dahulu ya, dan kemudian saya akan masukkan berdasarkan kepada manual attendance ya. Setakat itu sahaja. Terima kasih, mohon maaf ya. Untuk kelas kita hari ini ada beberapa teknikal dan sebagainya. Setakat itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So saya leave meeting dahulu ya.